Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Syihabudin. Terima kasih banyak kerana anda berada di channel YouTube saya dan terima kasih banyak jika anda telah tekan butang subscribe. Kalau belum tekan butang berkenaan, tekan butang itu sekarang. Jika ada video-video yang bermanfaat, insyaAllah akan ada di feed YouTube anda. Pagi ini saya diberikan satu video seorang lelaki yang menghina agama Islam dan mengatakan bahawa Nabi SAW adalah dan Allah itu sebenarnya adalah dan Islam itu itu kata beliau cukup kurajak dan cukup tak bertamadun. Bahkan dia membuat cabaran kepada orang Islam untuk menghadapi dia. Dia siap sebut perkataan bunuh yang cukup membimbangkan masyarakat awam. Cukup biadab dia menyebutkan hal berkenaan. Menyirap dengar dia sebut begitu. Berlagak, samsing dan bodoh. Semua terkumpul di dalam diri beliau. Tiba-tiba, Jam 1 tengah hari tadi, banyak pula video lelaki berkenaan dipukul oleh netizen. Sampai pecah muka saya tengok. Kemudian pihak polis datang dan bawa dia ke balai. Sebelum itu, dia sempat buat video minta maaf dalam keadaan muka penuh dengan darah. Sahabat-sahabat, menghina agama adalah satu perkara yang melampau. Tidak boleh dilakukan oleh orang Islam, bahkan orang bukan Islam pun tak boleh buat benda ni. Kita dilarang untuk menghina agama lain. Bagaimana pula kita sendiri menghina agama kita? Allah Taala sebut di dalam Al Quran, "Wala tasubul ladina yadouna min dunillah, fayasubullah aduan bi ghairi ilmi." Dan janganlah kamu cerca benda-benda yang mereka sembah yang lain daripada Allah, kerana mereka kelak akan mencerca Allah secara melampaui batas dengan ketiadaan pengetahuan. Surah Al An'am ayat 108. Profesor Dr Wahbah Az Zuhaili rahimahullah berkata dalam tafsirnya Tafsir Munir, jilid yang ketujuh, muka surat 327. Ulama' berpandangan bahawa hukum ayat ini kekal iaitu larangan menghina segala kebesaran agama mereka seperti salib, sembahan mereka, tempat ibadat mereka dan jangan terdedah melakukan perbuatan tersebut kerana ianya seolah-olah menggalakkan maksiat iaitu penghinaan kepada Allah dan juga Rasul. Hari ini lebih menyedihkan. Apabila umat Islam sendiri dengan bodoh dan angkuhnya, menghina agamanya sendiri, mencerca nabinya sendiri, mencarut kepada Tuhannya sendiri. Kemaksiatan apa lagi yang lebih parah daripada krisis ini apabila ia wujud dalam masyarakat kita? Jujur, selaku Muslim dan rakyat Malaysia, saya malu dengan keadaan ini. Di kedahulu biasanya cerita-cerita seperti ini banyak terbit daripada negara jiran kerana suasana keagamaan yang berbeza ada di sana. Tetapi hari ini, peristiwa memalukan ini berlaku dalam kalangan umat Islam di negara tumpah darahku ini jujur saya sangat malu dengan apa yang berlaku pada hari ini saya fikir Projek memandaikan umat dengan ilmu perlu lebih agresif di dalam menyampaikan mesej-mesej agama Islam. Usaha memberikan kefahaman dan ilmu perlu masuk kepada fasa baru yang memuliakan orang awam dengan ilmu pengetahuan agama. Jangan hanya sekadar agamawan sahaja yang mendapat akses ilmu tetapi orang awam juga perlu mendapat akses yang sama. Buat masa ini, saya dan tim Santai Ilmu Publication bersama Koperasi Usahawan Ilmu Perhatian Rakyat Malaysia Berhad sedang berusaha mengembangkan projek memandaikan umat hemat dengan ilmu melalui apps pustaka asyamilah ia mengumpulkan bahan-bahan bacaan yang bernilai ribuan ringgit tetapi boleh diakses dengan percuma sahaja anda boleh baca semak dan buat kajian menggunakan apps berkenaan download apps ini dekat handphone android anda ataupun handphone iphone anda sahabat-sahabat saya juga mahu memberikan ulasan kepada fasa kedua kisah abang tadi apabila dia dipukul beramai-ramai oleh netizen yang datang ke rumahnya Walaupun saya pasti ramai orang bersukaria dengan apa yang berlaku tetapi saya tidak suka dengan apa yang terjadi. Dan hari ini saya sekali lagi berbeza dengan anda, berbeza dengan kebanyakan anda di dalam mengambil pendirian. Kita tidak boleh mengikuti undang-undang rimba yang datang menerjah binatang dengan ganas dan kejam, mencincang tanpa belas kasihan. Tetapi kita ada etika agama sebagai pasak dalam jiwa, undang-undang negara sebagai tanda kita manusia bertamadun. Saya tak setuju dengan kehadiran netizen ke rumah abang tu dan belasah beliau. Saya tak setuju. Saya sangat tak setuju. Perbuatan kumpulan tersebut adalah salah dari sudut undang-undang agama dan juga salah dari sudut undang-undang keadilan sesama manusia. Dan perbuatan tersebut akan mengakibatkan setiap ahli kumpulan berkenaan boleh dikenakan hukuman dari pemerintah kerana Islam sangat mementingkan keadilan dalam setiap hukuman yang dijalankan. Menariknya, bukan sahaja mangsa yang perlu menerima pembelaan keadilan, tetapi juga pelaku jenayah perlu diberikan akses yang sama. Islam tidak ditegakkan dengan dengan emosi dan perasaan tidak berpuas hati tetapi ia ditegakkan atas nama keadilan. Kemungkaran yang berleluasa di muka bumi ini wajib dicegah dengan disiplin yang ketat agar keadilan kepada semua pihak tercapai. Itulah mesej yang dibawa Islam. Itulah yang membanggakan umat Islam. Syed Sabiq dalam fiqh sunnah mengatakan Sesungguhnya keadilan itu adalah antara nilai-nilai tertinggi dalam Islam Kerana menegakkan kebenaran dan keadilan Akan membawa kepada ketenangan Menyebarkan keamanan Dan memperkuatkan hubungan sesama manusia Bahkan memperkuatkan lagi Kepercayaan antara penghukum dan juga pesalah Oleh itu, hukuman kepada pesalah Tidak boleh dijatuhkan dengan sewenang-wenangnya Ianya perlu melalui perantaraan pemerintah Ianya adalah urusan khusus pemerintah Biar pihak polis dan mahkamah yang menentukan hukuman untuk dia. Jangan kita yang buat hukuman sendiri. Pada zaman Nabi SAW ada Umar, ada Abu Bakar dan pada zaman itu juga ada Khalifah. Pada zaman itu ada pemerintahan yang mengawal segala-galanya. Mereka tidak melakukan sesuatu keputusan dengan sendiri. Umar tidak memancung orang sesuka hati berdasarkan emosinya sahaja. Tetapi Umar melakukan kerja-kerja yang diminta oleh Rasul SAW sebagai pemerintah pada ketika itu. Dan apabila dia menjalankan tugas sebagai seorang pemerintah. Demikian perkara yang sama dia lakukan. Dia tidak sewenang-wenang memancung sesiapa sahaja yang tidak bersetuju dengannya. Syed Sabiq rahimahullah berkata, sesiapa yang bukan dari kalangan ahli hukum, maka diharamkan baginya untuk menjalankan hukuman. Jika beliau menjalankan juga hukuman tersebut, dia akan mendapat dosa. Tanpa mengira status hukuman tersebut tepat daripada sudut hukum syarak ataupun tidak. Anda boleh rujuk dalam fiqh sunnah, dalam bab qadar. Apa yang disebutkan oleh Syed Sabiq ni sungguh penting. Kadang-kadang kita kata, oh memang patut dia kena peluku. Dia memang patut dia kena belasah begitu. Dan mungkin daripada sudut keputusan hakim nanti, mungkin setimpa dengan itu juga. Tetapi kita kena tahu, had yang menentukan, siapakah yang menentukan, individu manakah yang menentukan, pemerintah mana yang menentukan, itu adalah terletak di atas keputusan keputusan pemerintah. Bukan kita boleh buat keputusan sendiri. Begitu juga dengan isu abang itu tadi. Dia kena belasah dengan kumpulan tersebut. Mereka menjalankan hukuman, sedangkan mereka tidak layak menjalankannya. Bahkan mereka telah mendapat dosa dari perlakuan tersebut. Saya selalu membaca kenyataan-kenyataan yang dibawa oleh Syekh Al-Azhar, Syekhul Al Azhar, Syekh Ahmad Tayyib. Yang menyatakan Al-Irhabiyah, la dinalalah. Irhabiah, keganasan terorisme ini tidak ada agama pada dirinya. Tidak ada agama yang berpaling kepada kerja-kerja keganasan. Demikian juga lah apabila kes seperti ini berlaku, kita kena berbalik kepada undang-undang Islam, berbalik kepada apa yang ditegaskan dalam etika agama kita, terserahkan kepada pemerintah. Jangan kita buat pangai macam ini. Kalau nanti jadi benda yang sama, orang menghina agama lagi, adakah kita akan pergi pukul? Berapa ramai orang kita akan pukul? Wallahutala'alam, adakah anda dapat sesuatu yang bermanfaat pada hari ini? Jika ada rasa video hari ini bermanfaat tekan butang share semoga orang lain juga mendapat manfaat yang sama terima kasih banyak assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh